sudut tujuh. Okey, betul. Sudut biasan bergantung kepada sudut tujuh. Okey, so sudut biasan RV kan bergantung kepada MV. Okey. Next. Hipotesis pula. Kan cikgu bagi tips dia apa? Okey, siapa nak try buat hipotesis? Semakin bertambah sudut tujuh, semakin bertambah sudut biasan. Okey, betul. Semakin bertambah sudut tujuh, semakin bertambah sudut biasan. Okey. So mesti ada semakin-semakin lah hipotesis ni ya. Semakin bertambah. Kamu tengok dia bertambah ke ataupun berkurang? MV. Lepas tu dia semakin bertambah ke atau berkurang? Dia punya RV. Okey. Dah siap hipotesis, kita boleh buat dia punya tujuan. Okey. Tadi inference dah, hipotesis dah. Okey, next. Tujuan eksperimen. Dah, cikgu dah bagi tips dah. Apa dia? Respon. Untuk mengkaji hubungan di antara sudut tujuh dan sudut biasan. Okey, betul. Untuk mengkaji hubungan antara sudut tujuh dan sudut biasan. Okey. So mengkaji hubungan antara sudut tujuh ni MV dan RV kan? Untuk mengkaji hubungan antara MV dan RV. So sebab itulah kalau kamu tahu MV dia apa, RV dia apa, dah tahu MV dengan RV, kamu boleh buat semua, okay? Design eksperimen ni. Okay. Sebenarnya design eksperimen ni kertas tiga. Kamu kan tak ada kertas tiga kan? Kamu ada kertas apa? Periksa amali kan? Betul tak? Kamu akan ada periksa amali kan? Betul. Tapi pernah ke kita buat periksa amali? Tak pernah kan? Tak. Yelah, sebabnya dengan PKP apa semua ni. So cikgu just stand by lah, sebabnya pernah je ada satu tahun tu dia kata okay batch ni buat periksa amali. So masa dia form-form memang tak ada lah periksa amali kan. Just buat kertas satu, kertas dua dengan periksa dengan periksa amali kat makmal lagi buat kan. Sebab dia kata batch tu buat periksa amali. Okay, tak, ni tahun bila eh? Tak sure tahun bila. 2014 ke 2015. Okay, tengok lepas tu tiba-tiba naik kertas, naik form 5. Kementerian announce tak jadi pula periksa amali sebab ada macam-macam masalah kan. So pergi balik kertas 3. Kertas 3 macam ni lah. Jadi so cukup takutlah tahun ni, tahun batch kamu ni dia akan jadi macam tu. Tiba-tiba kan kata tak jadi pula periksa amali. Buat balik kertas 3. Kan, betul tak? Sebab tu dah cikgu ajar kertas 3 ni. Tak apa ke? Tak apa. Boleh, boleh. Boleh, okey. Tu sekejap eh. Sebab nak buat periksa amali kat makmal tu, dia perlukan banyak kos eh. Perlukan banyak bajet. So, bukan sekolah, bukan semua sekolah makmal dia lengkap. Banyak bajet nak buat. So semua jadi, boleh jadi isu lah kan. Dulu nak buat tak jadi, sebab tu lah sekarang ni lagilah dengan PKP ni apa ni, bila nak buat ni. Okay, next kita. Sekejap lah, mana ni. Okay ni, pemboleh ubah dalam eksperimen pula. So tadi dah tahu dah, MV dia sudut tujuh, RV dia sudut biasan. Okay, CV, constant variable. Okay, siapa boleh fikir constant variable dia apa? Apa boleh ubah tetap dia? Okay, sebab kita tak pernah buat eksperimen ni kan? Okay, tak apa, cikgu tunjuk video. Cikgu tunjuk video, mana ke? Okay, kamu tengok video ni eh. Okay, mana? Oh, ni lah. Okay, sepatutnya eksperimen dia. Sekejap.
grey box, rule of protractor, pencil, glass or perspex block. Ini lah eksperimen dia. You need a blank bit of paper. Okay, people. Drawing ray diagrams to show the refraction of light through a glass or perspex block. Step one, we are going to put the glass or perspex block down flat on our page and we are going to draw around it. Okay, nampak tak video ni? Nampak. Okay, so yang ini. Sekejap cikgu, bercuntik lah. Oh, tak boleh. Sekejap. Okay, yang ini kita panggil dia blok kaca. Ni blok kaca. Ni kalau misalnya dia jadi peksa amali, mungkinnya salah satu eksperimen lah. Okay. Dia ada bagi blok kaca. Okay. So yang protractor ni untuk apa ni? Ni untuk apa ni? Protractor ni. Untuk ukur apa? Ya, ukur sudut. Ukur sudut sudut 7 dengan sudut biasa nanti. So ni ada pembaris. Okey, dan kita perlukan untuk cahaya. So kita perlukan apa? Kotak sinar. Okey. So dalam ni dan tak apalah kamu tengoklah video dulu Video dia 3 minit. Jap. Step 2. Mark a point approximately halfway along the longer side of the glass block, and then you're going to use a protractor to mark a point that is 90 degrees from there, on the edge of the block, and we're going to draw in a line. It's called the normal line. Itu garis normal eh? Draw the normal line on the outside of the glass block. And about halfway through the glass block, you do not need to draw it all the way through. You can label that normal line. Step 3. The glass block is now back on the page. We have switched on the power pack, and so our ray box is on, shining a ray of light through the glass block. So what you've got to have in your diagram is our lines that show where the ray of light. Okay. Jap. Mana pergi? Okay, so kat sini dia buat garis normal. So ni garis normal lah, garis yang berserenjang dengan blok kaca ni. Okay, lepas tu dia kenapa tak nampak? Sekejap, mana tu? Okay. Wow, sini lah. Okay, so kat sini ni adalah kotak sinar. Okay, kotak sinar dia untuk keluarkan cahaya. Okay, so mula-mula kamu ukurlah dulu dengan protractor. Contohnya kamu nak buat sudut 7 dia berapa contoh. Contohnya kamu nak buat sudut 7 dia 10 darjah kan. So kamu ukurlah daripada garis normal. Contohnya kat sini, akhirnya 10 darjah contoh kan. Okay, ni kamu gariskan 10 darjah. So nanti kotak sinar ni kamu halakanlah cahaya dia. Okay, ke sudut 10 darjah ni. So ni lah sinar cahaya dia. Okay, sekarang ni cahaya tu akan dibiaskan dekat sini betul tak? Nanti kamu nak ukur dia punya sudut biasan kan. Tapi macam mana kan? Tak boleh nak ukur sebab ada blok kaca ni. So nanti kamu kejap. Tak boleh padam ke ni? Boleh pula, tak boleh padam kejap Okey, tadi memula kat sini kan 10 darjah. Okey, lepas tu ni sinar cahaya dia. Okey, so nanti kamu akan nampak cahaya tu dibiaskan kat sini kan. So nanti kalau nanti kamu lukislah cahaya dibiaskan ni. Nampak tak yang galau wave ni? Nampak. Okey, tadi ni sinar nampak. Okey, ni sinar 7. Okey, 10 darjah punya sinar 7. Okey, sudut 7 10 darjah. Lepas tu kan bila kamu halakan cahaya, kamu akan nampak cahaya yang galau orange kat sini kat sini kan. Kat sini. Okey, so kamu pun pakailah pensel lukis ikut line dia. Okey. Lepas tu bila dah lukis, nanti kamu pun buat apa? Kamu pun buatlah. Macam mana nak ni? Sekejap. Okey, kita pun play lah. It's very difficult to fit a ruler in here and draw lines now, so we won't do that. We will block points that we can join up later. So, you shine the ray of light so that it hits the glass block exactly
where the normal line has been drawn. So you're shining the ray of light at the point where the normal line hits the glass block. We then plot a point showing where the ray of light has come from. And now the tricky bit. You might be able to just faintly see that it looks like the ray of light is moving along here. But of course it can't be, because if you look, it's clearly emerging at this point. So what we do is we mark, again we plot where the ray of light is going, and we very carefully mark a point, the point, where the ray of light comes out of the glass block. Like so. Okay, final step. All we need to do is join up the points. So the ray of light came from this point here. We've got an arrow on to show the direction the light was travelling in. The ray of light emerged from here and went through this point. So we can draw that ray of light on. Again, we can put an arrow showing the direction of the ray of light. And that means that within the block, the ray of light must have travelled along that. Okay. Dah nampak tak macam mana dia buat? Okay. Nampak kan? Okay. Tadi cahaya tuju kat sini. Lepas tu nanti cahaya yang keluar kat sini kan. Kamu gariskan. Nanti lepas tu blok kaca tu kamu alihkan. And then daripada sini, line sini dengan line sini, kamu gariskan guna pen, pensel pakai pembaris. Ah, macam tu kan. So kamu nampaklah, kamu dapatlah dia punya sudut biar biasan dia. Okay, sudut biasan dia. So nanti kamu bolehlah ukur sudut biar biasan dia apa. Macam tu lah cara nak buat eksperimen ni dalam makmal. Faham ke? Faham? Okay. Faham. Okay. So itulah dia. Jadi mula kamu buat garis sini. Okay, ni sudut tujuh, contohnya 10 darjah. Okay. Lepas tu nanti cahaya yang keluar daripada blok kaca tu yang ini kan. Okay, kamu pun gariskan. So nanti blok kaca tu kamu alihkan dia. Nanti daripada sini ke sini kamu gariskan dia. So kamu jumpalah dia punya ni. Dapatlah sudut biasan dia apa. Okay, sekarang ni apa dia punya constant variable? Kau boleh ubah tetap dia apa? Indeks biasan. Indeks biasan. Okey, boleh indeks biasan. Maksudnya indeks biasan untuk apa? Indeks biasan blok kaca ni lah kan. Okey, sebab semua objek dia ada dia punya indeks biasan dia, okey. So kita guna objek blok kaca yang sama kan. Kamu jangan tulis constant variable dia blok kaca. Memanglah blok kaca ni blok kaca kita tetapkan blok apa boleh ubah yang tetap kan blok kaca, sebab blok kaca yang sama je kita guna. Tapi blok kaca ni, ada tak benda yang boleh diukur kalau kamu tulis blok kaca macam ni? Tak boleh kan? Sebab dalam fizik mesti bagi kuantiti yang boleh diukur. Betul tak? Kan? Betul. Betul kan? Kena bagi pun boleh ubah betul yang boleh diukur. So kalau bagi blok kaca je salah. Kamu kena bagi yang boleh diukur. So yang kita boleh ukur dia punya indeks biasan kan? So indeks biasan lah. Indeks biasan blok kaca. Okay, kau tak nak buat indeks biasan blok kaca, boleh bagi jawapan ni pula. Jawapan ni, ketumpatan blok kaca pun boleh. Asalkan ada kuantiti yang diukur macam ketumpatan, indeks biasan. Mesti ada benda macam tu lah. Faham ke? Faham? Faham. Okay, faham. Okay, next kita pun. Okay, sekejap. Cuba pergi balik tadi. Tadi korang kelas apa tadi? Pagi tadi daripada pagi, daripada pukul 8 ke kelas Google Meet? Tak ada lah, tadi masa tak ada. Yang ada kelas online macam ni, ni fizik je ke? Yang tadi tak ada eh? Google Meet? Ada. Tadi BM. Oh BM. BM. Oh BM buat Google Meet eh tadi? Haa. Okay. Lam, sebelum selain pada BM apa lagi tadi? Lam tak ada. Oh, Lam tak ada buat. Tak ada hari. Okay. So habislah korang punya data ni kan. Habis tak data? Pakai wifi. Pakai wifi. Okay.
Okay, so CV tadi itulah indeks biasan. Indeks biasan blok kaca ataupun ketumpatan. Ketumpatan blok kaca. So nampak semuanya apa boleh ubah yang boleh diukur kan? Boleh diukur. Okay, next. Senarai radas dan bahan. Tadi dah tunjuk dalam video tadi. Apa dia radas dia? Blok kaca. Okay, blok kaca. Okay, kalau kamu perasan dalam eksperimen ni dia akan cakap apa ke? Dia cakap ni. Dia ada bagi kan dengan menggunakan radas seperti blok kaca, kotak sinar. Yang lain-lain kamu kena sambungkan. So kita ada blok kaca, kotak sinar. Okey, yang penting nak dapat markah untuk ni senarai radas dengan bahan ni, kamu kena bagi alat untuk satu untuk ukur MV, alat apa dan alat untuk ukur RV tu kena ada. Tadi MV kita apa? Sudut tujuh kan? Sudut tujuh. RV kita sudut biasan. Apa alat untuk ukur sudut tujuh dengan sudut biasan ni? Protector. Ya. Jangka sudut kan, atau kita panggil protractor. Okey, protractor. Lagi apa lagi? Kertas putih. Ya, nak lukis tu atas kertas putih. Kertas putih. Lepas tu mestilah juga ada pen, pensel. Pensel. Lagi pembaris. Ya, pembaris. Okey, mesti ada pembaris. Okey. Dah. Tu je kan? Okey. Yang kotak sinar ni, dia hanya berfungsi kalau ada apa. Mestilah kena ada bekalan kuasa, betul tak? Nak, kamu nak pelakkan dia kan? Nak masuk pelak dekat apa, swiss tu, mestilah ada bekalan kuasa. Okay, kamu kena senaraikan ni baru dapat satu markah. Satu markah je pun. Okay. Tapi cara nak dapat satu markah tu, mungkin kamu tertinggal bekalan kuasa kan? Tak apa. Yang penting mesti ada alat untuk ukur MV dengan RV, iaitu apa? Protractor ni penting. Kalau kamu dah senaraikan semua blok kaca, kotak sinar, kertas putih, pensel, pembaris, bekalan kuasa tapi kamu tak tulis protractor ni, tak dapat satu markah. So apa-apa hal mesti ada alat untuk ukur MV dengan RV dia. Faham ke? Faham. Okay, next. Susunan radas pula. Susunan radas. Okey, cara nak lukis susunan radas. Okey, sekejap eh. Cikgu tunjuk. Ni. Mana ke? Oh, kat WhatsApp lah eh. Sekejap eh, kat WhatsApp. WhatsApp, lepas tu. Okey, ni sepatutnya kalau budak ni yang ambil kertas tiga ni memang cikgu bagi tau benda ni, tapi sebab kamu ni macam tak sure lagi kan. Jadi apa? Jadi ke peksa mali tu? Sebab tu cikgu macam tak bagi benda ni. Okey, mana ada kertas tiga? Allah. Bukan yang ini eh, tu tak kertas tiga eh. Silap. Dia ni. Baik, mana gambar dia? Tak ada eh. Baik. Oh. Last kali ke? Sekejap eh. Aduh. Ni gambar ni, nampak gambar ni? Nampak. Nampak eh. Okey.
So inilah dia punya eksperimen dia. Okey, kita perlukan kertas kertas putih, dia lukis blok kaca, lukis kotak sinar. Lepas tu lukislah ni garis normal, buat line dia, okey, sinar 7 sini. Lepas tu sambung buat sinar macam ni, dia sambungkan kat tengah dia. So yang ni sudut 7 ni sudut biasan. So lukis gambar and then make sure label baru dapat satu markah. Okey, lepas tu nak buat prosedur dia pula. Okey, dia ada 4 je prosedur dalam fizik . Nombor 1 susunan radar seperti di atas. Okey, ni ayat biasalah. Okey, ayat nombor 2, so step prosedur nombor 2, kamu kena bagi tahu cara nak mulakan MV. Cara nak mulakan MV. So tadi MV kita apa? Sudut 7 kan. Macam mana kamu nak mulakan eksperimen sudut 7 kamu tu? So kamu cakaplah. Okey, sinar cahaya dari kotak sinar ditujukan ke blok kaca pada sudut 7 20 darjah. Maksudnya kamu mulakan eksperimen dengan sudut 20 darjah. Okey. Bila dah buat step nombor 2, prosedur nombor 2. Okey, prosedur nombor 3 pula, cara nak ukur RV. Okey, macam mana kamu nak ukur RV? Tadi RV apa tadi? Sudut biasan kan? So kamu cakaplah sudut biasan diukur dengan protractor dan direkodkan. Mesti ada perkataan direkodkan. Okey. And then last kali prosedur nombor 4 tu eksperimen diulangi dengan MV berbeza. Okay, so macam inilah eksperimen diulangi dengan sudut 7 yang berbeza. Okay, at least berapa kali nak ulang? At least kamu kena ada 5 atau 6 data. So inilah. Tadi 20 kan? 20 darjah kan? Okay, buatlah next. 30 darjah, 40 darjah, 50 darjah, 60 darjah, 70 darjah. Macam itulah cara nak buat prosedur dalam kertas 3 design eksperimen ni. Senang tak prosedur dia? Tak banyak pun kan? Faham ke? Faham. Okay. Macam itulah, okay. Dalam fizik, memula cara nak mula buat step ni, cara nak mulakan MV. Okay, lepas tu cara nak ukur RV. Lepas tu eksperimen diulangi. Kemudian diulangi, data tu make sure kena ada 5 atau 6 data. Kalau kamu buat setakat diulangi oleh ada 2 data je, tak cukup. Bila tak cukup, tak ada markah. So fizik ni dia kena ada 5 atau 6 data. Lagi banyak data lagi bagus. So dia kena banyak lah. Okay. Lepas dah siap prosedur, lepas tu dia nak apa pula? Mana ke tadi? Dah siap prosedur ni, lepas tu dia nak cara menjadualkan data. So cara dia macam tu lah. Okay, macam ni ha. Buat jadual MV, RV kan. So MV sudut 7, RV sudut biasan. And then mesti ada unit. So unit dia darjah. Ni unit dia darjah. And then buat ni. Okay. Lepas tu sudut biasan ni tak payahlah isi data. Tak payah isi data. Sebab baru nak rancang eksperimen. Okay, dah siap penjadualan data. Lepas tu buat analisis data. Cara ni macam mana? Buat graf. Okay, buat graf. Paksi Y ni RV, paksi X ni MV. So kamu salinlah balik. RV tu sudut biasan. Okay, make sure ada unit. And then sudut 7. And then make sure ada unit. Yang ni tak payahlah buat apa ni, nak buat pandai nak buat line macam ni kan. Sebab berkadar langsung ke apa, sebabnya kita tak buat lagi eksperimen. So tak ada data kan. Macam mana kita nak plot data dekat graf ni? So biarkan dia kosong. Ni buat paksi Y dengan paksi X. Okay. Senang je kan? Betul tak? Betul. Kalau dia tiba lagi SPM 2021 kertas apa PSM mandi tak jadi, back to kertas 3, boleh buat? Boleh buat tak? Boleh. Korang suka lagi PSM mandi ke suka buat macam kertas 3 macam ni? Kertas 3. Kertas. Korang suka kertas. Lagi buat kertas, tak suka buat dalam makmal PSM mandi, tak suka sebab apa? Takut mali takut banyak. Lagi susah. Korang suka buat PSM mandi? Korang takut tak jadi . Tapi markah dia bukannya tengok sangat pun jadi ke tak jadi. Dia penting nak tengok skill kamu handle eksperimen tu je. Sebab itulah nanti masalah.
Contoh ni kan. Masalah dia. Contohnya lah macam kalau macam air kan, kamu nak isi air, kamu isi air dalam dalam bika. Tu dah salah dah. Sepatutnya isi air dalam betul lah dalam bika eh. Kejap-kejap silap. Oh, contohnya kamu nak air 50 cm padu. Kamu nak isi air tu dalam apa ni? Kena sukat air tu guna silinder penyukat ke guna bika? Silinder penyukat. Kena guna silinder penyukat lah. So kamu macam tak guna silinder penyukat, kamu macam main cincai je ambil bika, lepas tu kamu pun letak air 50 cm padu. Itu dah, tu pun step dia dah salah. So dah kurang markah, tolak markah kat situ. Dia macam tu lah. Tak best eh kalau macam tu Kak Zamali? Tak eh. Tapi kalau tu kalau tu kelas 3, macam ni tengok macam budak form 5 Pro Max ni kan. Yang dah yang umur 18 tahun tak ambil SPM tu kan. Tengok punya banyak dia kena hafal. Ni dia kena hafal semua-semua ni. Cikgu asal ada 30 eksperimen dia kena hafal. Tu buat fizik, belum lagi kimia dengan bio. Korang suka lagi ke benda macam ni? Tapi senang je, dia ada cara eh, dia ada teknik dalam fizik. Teknik dia macam tu je, dia tak adalah hafal sangat pun semua eksperimen. Dia perlu tahu MV apa, MV apa, LV apa. Nanti dah tahu MV dengan LV, boleh buat semua. Boleh buat inference, boleh buat hypothesis, buat tujuan. Okay, radas dengan bahan tu kamu pun boleh tahu kan. Lepas tu prosedur cikgu dah ajar dah cara dia, cara yang senang dapat markah kan. Prosedur apa, cara nak mulakan MV dia macam mana, ukur LV, and then eksperimen diulangi. Lepas tu jadual data buat je. Macam ni, yang penting tahu MV dengan LV. Dapatlah format 12 markah. Inilah eh. Macam tu lah. Okay. Next kita pergi ni lah. Kertas 3 yang ni lah. Okay. Kamu dapat tak ni? Ni cikgu dah bagi kat parents kamu ni. Siapa tak dapat? Ada ke yang tak dapat? Okay, tak respon. Ada tak yang tak dapat kertas 3 ni? Semua dapat eh? Okay. Dapat. Okay. So dalam kertas 3 ni, okay, soalan nombor 1 ni tak keluar ya. Dalam kamu punya batch kamu lah yang kononnya Peksa Mali ni kan. Nombor 1 dia tak keluar. Tapi soalan nombor 2 ni, mana soalan nombor 2? Soalan nombor 2. Mana nombor 2? Jauhnya. Ni. Soalan nombor 2 ni ni keluar. Dia akan keluar kat mana? Dia akan keluar dalam kertas 2. Keluar dalam kertas 2. Soalan nombor 2. Soalan nombor 2 kertas 3 yang asal ni budak SPM yang promise ni, dia akan keluar dalam kertas 2 batch kamu ni. Okay. So kita try buat yang nombor 2 ni lah eh. Boleh ke? Dah less than 1 minit dah. Itu tak apalah. Okay. Buat tak yang nombor 2 ni? Buat. Okay. Dah less than